Ini pemikiran yang cukup bahaya. Nombor satu, tuan-tuan merendah-rendahkan saya. Saya ni orang Islam. Saya daripada parti yang bawa Islam. Saya adalah yang disiplin daripada syariat Islam. Saya adalah dari keturunan orang yang cintakan Islam. Kalau tuan-tuan kata macam itu, saya ni tak ada nilai lah tuan-tuan duduk dalam kerajaan. Bodoh sangat kan Menteri Agama ni? Bangang sangat kan Menteri Agama ni? Tak ada ilmu sangat kan Menteri Agama ni? Ini cakap-cakap orang yang tak ada asas. AP semua buat keputusan dalam kabinet tuan-tuan. Tuan Mahathir ada, Mahyudin ada, Mat Sabu ada, saya ada, Khalid Samad ada, Dr. Zul ada, Dr. Mazli ada, Dato' Ridwan ada. Kalau saya nak sebut apa lagi yang Melayu, punya ramai Melayu ada. Dia tengok Menteri Kewangan seorang tu lah, dia kata habislah, habis semua. Apa ni? Orang Melayu macam tu ke level fikir tuan-tuan? Orang Melayu ni kalau termakan dengan suara-suara ni, kita punya level bawah lah. Level kita bawah lah. Yang ni yang kita nak cakap ni, 50 juta, 25 juta, main mana? Kalau bukan kita yang minta supaya pentadbiran Islam diperkasakan dan dipertahankan,